10 orang mau yang terkorban, yang terlibat dalam nahas pesawat Blackrat model 390 yang terhempas berhampiran Elmina Shah Alam, Selangor petang tadi. Antara yang terkorban ialah 2 juruterbang, Syahrul Kamal Roslan dan Haikal Aras Abdul Aziz. 6 penumpang terlibat ialah Datuk Seri Johari Harun yang merupakan Esko Negeri Pahang, Khairi Azwan Jamaluddin, Syahrul Amin Omar, Muhammad Muhammad Muaidi, Muhammad Taufik, Muhammad Zaki, Idris Abdul Talib Ramali. 2 lagi mangsa yang berlaku